Alright. Okay, so for today we continue with chapter 3 lah, eh, the new topic lah. Okay, so for chapter 3 is electricity, eh, electricity. Actually, you have learned about this topic when you were in form 2, eh. Form 2 science you dah belajar dah sikit sebanyak kan. Okay, let's recall what you have learned when you were in form 2. Okay, dah belajar ke belum ni istilah current? Dah pernah dengar current? Dah pernah. Dah kan? Okay, what is the symbol for current? The symbol is? Ingat lagi tak? What is the symbol for current? Capital I. Okay, current. Potential difference? What is the symbol for potential difference? Potential difference ni, when you were in lower form, okay, you learn the term voltage. You use the term voltage. Okay, what is the symbol for voltage? V, yes, capital V, voltage. Okay, so, what is the relationship between I and V? Apa equation yang pernah kamu guna dulu? V equal to, ingat tak ni? V equal to IR. Apa nama law dia tu? V equal to IR tu? It is Ohm's law. Yes, Ohm's law. Okay, so kamu dah belajar lah sikit sebanyak dulu kan? Series, paralel, circuit. Okay, adalah basic kan? A little bit kan? Okay, so let's recall. Okay. It is now for the first one is about electric field. Okay, electric field. Yang ni kamu dah belajar ni waktu form 2 ni. Electrostatic charge ni. Okay, about electrostatic charge. Okay, charge ada berapa jenis charge ni? How many type of charge? Two. Apakah itu two tu? Positive and negative. Yes, positive charge and negative charge. Yes, correct. Okay, so untuk electrostatic charge, okay, kita kata charge yang tidak mengalir kan? Okay, it is static tapi it can transfer. So, okay. Kalaulah contohlah, okay, the first diagram ni A ni. Dia tunjukkan coulomb. Charge coulomb. Okay, maksudnya coulomb sekarang bercharge. Either positively charge or negatively charge. Dia tak beritahu lah di situ. Tapi yang pastinya dia dah pun bercharge. Maksudnya, kamu dah guna dia, dah ambil coulomb ni, kamu dah sikat rambut kamu, ataupun kamu ambil coulomb, kamu rub dia with the clothes. Okay, kamu dah buat sesuatu tindakan yang menyebabkan dia jadi bercharge. Either positively or negatively charge. Water ni pula, asalnya sebenarnya neutral, eh, neutral. Sama banyaklah kalau kita kata neutral ni. Positive and negative charge with the same number lah. Okay, and then bila sesuatu yang charged object ni, okay, pergi mendekati sesuatu yang neutral, maka berlakulah transfer of charge itu kan. So, elektron akan berpindah lah dari mana ke mana, tengok. Okay, so that's why dia jadi bending begini ni. Okay, sama juga. Yang ni saya rasa eksperimen yang biasa kamu buat kan? Waktu form 2 dulu. Kamu letakkan kertas, cebiskan kecil-kecil. Okay, letak atas meja. Lepas tu ambil ruler. Ataupun comb ni kita rapkan dengan close kan? Akhirnya comb tu bercharge lah. Okay, menjadi bercharge and then dia akan attract the small pieces of the paper ni lah. Okay, small pieces of paper ni neutral. Ada positif, ada negatif. Sama banyak. Okay, so katakanlah comb ni bercharge negatively charge, maka dia akan attract yang positively charge ni lah. So, negative charge attract to the positive charge menyebabkan kertas tu tertarik lah. Okay, ada attractive force lah di situ. Okay, maka di mana samalah juga case. Okay, dia kata hair is attracted to charge ball. So, balloon. Balloon tu dia rapkan dulu eh. Dia gosokkan dulu and then dia pun jadilah bercharge positive or negative. Hair ni pula asalnya neutral. Neutral. Positive and negative sama banyak.
So, bila itu berlaku, maka dia akan attract lah. Negatif akan berpindah, transfer of the negative charge ke arah mana-mana tu. So, di bahagian in the middle ni, kita kata adalah electric fieldnya. So, nak tunjukkan existence of electric field lah. Cuma ni secara fenomenon yang in daily life lah yang kita perhatikan kan. Okay, so kita nak tengok lagi detail. Kita pun gunalah laboratory apparatus ni lah. Okay, so for this one, kita boleh buat di makmal kita ada alat ni. So, kita akan gunakan EHT, power supply. Okay, EHT means extra high tension. Dia bukannya power supply biasa. Kalau power supply biasa ni 12-13 volt gitu je, belas-belas volt je maksimum. Untuk extra high tension ni, dia boleh sehingga beberapa kilovolt. Kalau yang dalam textbook ni sampai 10 kilovolt ni. Okay, unit dia kilovolt. Sangat besar lah, beribu-ribu volt ni kan. So, tujuan dia supaya produce high electric field strength. Supaya mewujudkan kekuatan medan elektrik yang kuat. So, that kita boleh nampak lah dia punya efek. Apa kesan-kesan yang berlaku. Macam mana pattern dia. Apa kesan terhadap objek yang berada dalam tu. So, that's why we use EHT power supply. Not the normal power supply that we use before this. Okay. So, kamu boleh scan lah dulu. Sebelum kita datang ke maktab ni. Baru kita tengok. So, scan QR code tengok dulu secara soft. Yang soft copy punya ni lah. Okay, so yang ni kita nak tahu pattern lah sebenarnya. Pattern of the electric field line ni. So, electric field ni, kita kata wujud lah antara two of the electrode ni. Yang kita bagi dia positive charge or negative charge ni. So, kita nak tahu macam mana pattern dia. Kita tahu wujudnya electric field lah. Adanya medan di antara charge ni. Okay, tapi macam mana pattern dia? So, that's why kita buat eksperimen ni. Kita taburkan kita akan taburkan dengan semolina powder. Dalam ni kita isi olive oil. Kita taburkan, so semolina powder tu yang akan membentuk shape pattern of the electric field nanti. Okay, so sebelum tu, kita kena kenal lah dulu. What is actually electric field? The definition for electric field. So, electric field is the region. Keyword dia ialah region. Dia ialah suatu kawasan. Kawasan yang macam mana? Around a charged particle where any electric charge in the region will experience force. Okay? Cuma ayat dia ni agak panjang. Kalau definition textbook lama, dia just kata region where electric charge. Kamu boleh juga guna istilah ni lah. Guna definition ni pun boleh. Where the electric charge either positive or negative tu lah. Experience electric force. Experience electric force. Electric force ni kena ada lah. Sama ada dia akan jadi attract ataupun repel. So, force lah yang terhasil di situ kan. Kita kata. Okay, so region where electric charge experience electric force. Tu lagi pendek lah. Okay, maka kita pun nak tengok macam mana dia punya pattern sebenarnya kan. Okay, so biasanya kamu dah jumpa bentuknya. Okay, positive charge kita kata dia punya arrow akan jadi. Direction dia. Ke arah mana tu direction dia tu? Keluar. Out. Keluar kan, kita kata outward. Kalaulah negative charge pula dia akan masuk. Kita kata inwards. Okay, kenapa begitu? Kenapa positive keluar, negative masuk? So, untuk mengetahui kenapa positif keluar, negatif masuk, sebenarnya kita buat ni. Positive test charge. Okay, kita kena lakukan positive test charge terhadap charge positif dan negatif ni. Okay, so, apa maksud positive test charge ni? Maksudnya, okay, kita ada sebiji positive charge sekarang kan? So, kita pun letakkan, taburkan positive charge around this positive charge. Okey, apa yang berlaku bila kita letakkan positif dengan positif ni? Apa force yang akan terhasil di situ? Repel kan? Repulsive force. Okey, so kita punya positif charge yang kita tabur-tabur tadi, dia akan repel lah, menjauhilah
charge utama ni. Okay, ni yang utama kan, yang main charge tadi. So that's why kita buat arrow dia outward, ke arah luar. Setelah kita buat positive test charge ni. So that's why, okay, kita punya hafalan dari dulu lagi, kita kata positif keluar, positif keluar. Okay, kenapa keluar? Sebab inilah, sebab kita buat positive test charge ni. Okay, kalau negatif pula, ni kita punya induk lah yang di tengah ni. Okay, main charge kita ialah negatif. So kita pun scatter kan positive charge around this negative charge ni. Okay, what happen? Apa force yang terhasil di situ? Attractive force. Yes, attractive force. Yes, attraction. Dia akan attract towards main charge kita ni. So positif akan attract towards, masuk ke dalam. Ke dalam. So that's why arrow kita untuk case negatif ni akan jadi masuk. Okay? So that's why kita kata positif keluar outwards and negative masuk inwards. Tu in term direction dia lah. Okay, boleh faham? Boleh. Okay, so balik semula ke belakang. Okay, yang ni pula gambar di bawah ni, kita tengok dia punya pattern. Okay, electric field line. Okay, electric field lines pattern yang kita buat eksperimen tadilah. Kalau kita tabur semolina oils, tu semolina serbuk tu, kita akan dapatkan shape begini. Tapi direction kita tak tahu. Cuma kita tahulah setelah kita buat positive test charge tu, secara teorinya positif keluar, negatif masuk. Okay, tapi pattern dianya, okay, kalau ada sumber yang sekular, positif, negatif, so dia akan jadi shape begitulah. Ni kita panggil electric field line lah ni. Electric field, kita tahu medan kan? Electric field line ni dia punya line-line yang mewakili nak tunjukkan dia punya strength of the electric field. Kalau lagi banyak lines ni, lagi banyak lines tu menunjukkan electric field dia stronger, lagi kuat. So kawasan yang banyak line, kita kata dia close to each other lah. Contohnya dekat-dekat ni kan, yang rapat-rapat dengan main charge ni mestilah rapat kan dia punya jarak. Kalau dah jauh ni, gap dia dah jadi besar. So kita kata dah semakin weak lah, lagi menjauhi kita punya main charge tu. Okay. So kalau lah dia same charge kan, dia repel each other. So di tengah ni kita kata kawasan yang neutral lah. Kawasan neutral. Alright. So yang tadi pattern. Okay, sekarang kita nak tengok electric field strength. Okay, kekuatan. Macam mana kita nak ukur kekuatan dia? Pattern dia kita buat eksperimen tadi kan, tabur semolina powder tu. Okay, so direction kita buat positive test charge. Positif keluar, negatif masuk. Strength dia, kekuatan dia, kita tengok daripada statement ni. Macam mana nak ukur electric field strength? Apa itu electric field strength? Electric field strength is the electric force acting on a unit positive charge placed in a at a point. So, strength dia bagi simbol E. Force per unit charge. Maka F per Q. Q kecil tu dia nak wakilkan kepada positive charge lah sebenarnya. Okay. Kalau charge, total charge Q besar biasanya. Dia guna simbol. So, dapatlah formula E equal to F per Q. Okay, maka F ni ialah force. Okay, unit for force is? Newton. Newton. Okay. N. Yes, capital N. Newton. Charge pula. Okay, charge sebenarnya unitnya coulomb. Kamu baru kenal lah ni. Coulomb. Capital C simbol dia. Ejaan dia C-O-U-L-O-M-B ni. Coulomb. Coulomb tu ialah unit for charge. Okay. So, dapatlah Newton per coulomb. Dia punya electric field strength ni. Newton per coulomb. Okay. Dan juga, satu lagi formula kita boleh guna untuk measure electric field strength ni sebenarnya. Tapi yang ni untuk situation yang bila dia bagi set of parallel electric field line. Yang mana dia punya electric field line uniform, yang seragam. Maka, okay. Untuk tengok gambar ni positive power supply, okay, akan sambung dengan plate ni, maka yang ni jadi positive plate lah sebelah atas. Yang bawah ni pula bersambung dengan negative power supply, maka dia jadi negative plate lah. Okay, maka dia punya potential, dia punya potential difference antara two plate, atau kita kata voltage antara two plates ni ialah
V ni lah. So kalau tak ada apa rintangan lain, dia samalah dengan V power supply tu. Okay, and D ialah distance between these two plate. Jarak antara dua plate tu. So, kita boleh guna formula V per D juga. Untuk cari dia punya electric field strength. Bagi uniform plate. Uniform electric field yang ada paralel plate ni. So, V per D. Okay, unit untuk voltage ialah volt lah. Potential difference kan, volt. Ataupun voltage, volt unitnya. Distance mestilah dalam SI unit, meter. So, dapatlah volt per meter. So, volt per meter ni equivalent dengan Newton per coulomb tadi. Ha, sama. Sebab kita hukum dia sama sekarang eh. So, dia kata volt per meter is equivalent dengan Newton per coulomb. So, 1 Newton per coulomb equal to 1 volt per meter lah maksud dia eh. Samalah. So, dua formula ni lah boleh digunakan. Tengoklah apa clue yang diberi. Kalau kamu diberi clue dalam bentuk yang gambar di bawah ni, dapat two plate ni, kita boleh gunalah V per D. Kalau kamu diberi clue in term of force dan juga amount of positive charge tu, bolehlah guna Newton per coulomb. Guna formula di atas eh. So, dua formula ni sekarang eh. Untuk cari electric field strength. This one ataupun this one. Alright. So far so good, class? Yeah, so far so good. Alright, good. Okay, so now kita masih lagi dalam bahagian electric field eh. Tapi kita nak tengok behavior of charged particle. Maksudnya, kita nak tengok apakah sifat bahan yang bercharge yang diletakkan dalam electric field ni. Okay, look at the, ada dua eksperimen yang famous lah untuk nak kaji yang ni. Okay, first eksperimen, okay, masih lagi guna high power supply ni eh, high voltage punya ni. Sebab kita nak wujudkan strong electric field, baru kita nampak kesan tu dengan lebih jelas. Okay, so dia sambungkan positive plate, satu negative. Samalah dengan sebelah sini pun, dua eksperimen ni. Okay, eksperimen pertama ni, dia letakkan di tengah tu ialah polystyrene ball wrapped in aluminium foil. Untuk eksperimen keduanya pula, dia letakkan flame of candle ni. Dia nak tengok apa kesan kepada flame tu, api tu. Okay, kita tengok eksperimen number one dulu. Letakkan polystyrene ball wrapped in aluminium foil. Kenapa dia nak wrap dengan aluminium foil ni? Okay, wrap in dengan aluminium foil menyebabkan, okay, aluminium foil tu konduktor yang bagus kan? Okay, dia ada, waktu dia neutral, ada positif, negatif tu sama banyak. Dan untuk konduktor ni, dia punya elektron mudah untuk keluar daripada ikatan dia kan. Okay, so dia mudah transfer lah di situ. Maka, okay, apa yang berlaku ada di-explainkan di sini eh. Effect on metal coated polystyrene ni. Okay, dia punya result eksperimen tu lah. Okay, so kita tengok yang ni. When the power supply switch on, okay, the metal coated polystyrene ball between the two charged metal does not move. Okay, asalnya dia neutral. Asalnya neutral. So, neutral means positive and negative charge sama banyak dalam tu. Okay, so gambar dia tunjuk ada 4-4. Okay, sama banyak lah. Okay, asalnya neutral eh. And then, kita tindakan eksperimenter ni. Kita yang buat eksperimen ni yang akan tolak dulu dia sedikit ke arah salah satu plate. Either to positive plate or negative plate. So, katakan mula-mula, okay, kita kata polystyrene ball is displaced to the negatively charged metal plate. Katakanlah, mula-mula kita tolak dia sedikit ke sebelah negative plate ni. Inilah negative plate ni. Okay, asalnya dia neutral. Dia ada negatif, dia ada positif. Kan? Asalnya neutral. Okay, bila dia bersentuhan dengan negatively charged plate ni, apa yang akan berlaku? Okay, ingat, positive charge tidak bergerak, dia static. Okay, negative charge yang akan transfer. So, bila ada positive charge di situ, negatif daripada negative plate ni always negatif sebab dia bersambung dengan power supply eh. Yang positif ni pula always positif sebab dia pun bersambung dengan main power supply kan. Dia dapat yang berterusan daripada power supply ni lah. Okay, so dia tak berubah plate tu. Okay, dia ada elektron yang berterusan lah. So, negative charge dia akan transfer ke metal polystyrene ball. Yes, ke polystyrene ball tu menjadikan yang positif tadi dah jadi neutral lah. Dah ada pairing dia masing-masing kan. So, adalah excessive negative
charge di dalam polystyrene ball. So now polystyrene ball kita bila bersentuhan dengan negative plate tu, kita kata dia dah jadi negatively charged. Asalnya neutral kan, bila sentuh dia pun jadilah negatively charged sebab positif dia dah pun di neutralkan oleh negative plate tu. Okay, maka bila dia jadi negatively charged, keseluruhan ball ni kita kata negatively charged. Negatif bersentuhan dengan negative plate, maka dia akan negatif-negatif akan repel. Maka bila repel dia akan menolak lah. So automatik dia akan tertolak sendiri. Tertolak. Tertolak nak pergi ke mana? Pergilah ke arah kanan. Kanan ada apa? Ada positive plate. Maka bersentuhlah dia dengan positive plate pula. Gambar yang di bawah. Okay, so asalnya ketika dia menuju ke arah sana, dia ialah negatively charged. Okay, so negatif asalnya negatively charged. Dah majority negatif dalam tu, Ada positif tapi dia dah lebihnya negatif berbanding positif. Okay, apa yang berlaku di sini sekarang? Okay, bila dia dah jadi negatively charged, negatif ni akan transfer pergi ke plate yang positif tu. Tapi plate tu tak akan jadi negatif sebab dia bersambung power supply kan, saya beritahu tadi. Dia berterusan positif tu sebab dia bersambung dengan positif daripada power supply. Tapi kita kata negatif ni akan transfer lah. Transfer. Maka tinggallah baki-baki positif. Yang tadi ada partner, sekarang dah tak ada partner lah sebab negatif dia dah hilang. Okay, so wujudlah positif di situ. Okay, maka negatif semua dah berpindah. Okay, so bila dah jadi positif, maka kita kata ball ni dah pun jadi positively charged lah. Lebihnya positif berbanding negatif. So, positively charged sekarang. So, positif dengan positif, apa yang akan berlaku? Repel. Repel balik. Pergilah ke sebelah negative plate balik. So, repel. Maka benda ni berterusan jadi yang sebelah atas pula. Lepas tu jadi balik yang pergi ke positif. Jadi balik ke negatif. Jadi balik ke positif. Maka kita kata dia akan keep repeating until power supply is turned off. Sehingga kita tutup power supply tu lah. Dia pun duduk di tengah balik lah. Neutral semula kan, duduk di tengah tu. Tak ada tenaga dah. Okay, bila kita punya plate dah jadi tidak bercharge. Okay. So, kita kata dia oscillate lah. Dia akan berayun lah to and fro, ke depan dan ke belakang secara continuously until the power supply is turned off. Okay, cuma tindakan kita yang pertama tadi je. Sebab asalnya dia neutral kan? Okay, asalnya neutral. So, kita kena displacekan dia. Kita yang kena tolak dia ke arah negatif dulu ke positif dulu, So, hakikatnya at the end dia akan swing to and fro. To and fro, ke depan ke belakang lah berterusan Itu result dia tu, dia bagi tahu. Okay, boleh faham untuk eksperimen ni? Boleh. Nah, kalau tak faham, cubalah scan ni. Tengok ni dulu video effect of the polystyrene ball ni. Okay, sekarang nak tengok pada yang kedua tadi. Eksperimen yang using the candle. Okay, pada candle ni ada flame. Flame tu lah yang kita nak tengok sebenarnya Okay, the power supply is switched on. Okay, bila power supply switch on, candle will spread out between the two metal plates. Kita akan dapati api dia ni, okay, bukannya pergi ke satu side sahaja. Tidak. Ataupun pergi ke kanan sahaja. Tidak. Dia pergi ke dua-dua sebenarnya api dia. Cuma portion dia berbeza. Dia kita kata disperse. Terpecah kepada dua. Spread into two parts. Gi ke kiri ada, ke kanan ada. Cuma lebihnya ke arah negative plate. Kenapa lebih ke arah negative plate ni? Okay, sebabnya, okay, bila dia berada dalam electric field ni, strong electric field ni, dia jadi ionized. The heat from the candle flame cause the air to ionize. Okay, sekeliling flame ni. To form positive ions and negative ions. The negative ion will be attracted to positive charge metal plate. Okay, so positive ion dia ni, dia akan tertarik ke negative plate lah. Sebab dia unlike charge kan, unlike. Dia akan attract lah. So, manakala negative ion dia pula, okay, bahagian negatif pula akan attract to positive plate lah. Bila dia ionize ni kan, dia dah terpecah kan. Okay, so nak ke arah positif.
Tapi kenapa jadi lebihnya ke arah negatif berbanding positif? Kenapa portion yang ni lagi besar berbanding dengan yang sebelah ke arah positif ni? Okay, ni reason dia eh. Reason dia ialah because the positive ion have larger mass and size compared to negative ion. Tu reason dia. Sebab positive ion heavier. Kalau kita cari dia punya nilai depan tu darab 10 kuasa negatif 27 tak silap saya kilogram. Kalau negative ion pula darab 10 kuasa negatif 31. Okay, so kalau kita check pun elektron dengan proton, proton lagi berat kan daripada elektron. Okay, so positive charge is heavier than negative charge. Menyebabkan dia punya pergerakan pergi ke arah negatif dan berkumpul lagi banyak dengan portion yang lagi besar lah sebab mass dia heavier kan. Compare to negative. Okay, that's why. Itulah reason dia why the flame, spread of the flame towards negative charge metal greater than positive charge metal. Okay, boleh faham? Boleh. Okay, reason dia because positive ion is heavier than negative ion eh. Tu reason dia. Kenapa dia terpecah dan pergi ke arah negatif tu lebih daripada positif. Alright, so tu ialah kesan objek yang berada dalam electric field. So settle bahagian electric field, field. Sekarang kita masuk electric current. Recall baliklah yang belajar dulu. Cuma dulu kita belajar secara definition gitu je. Tak tengok lagi betul-betul equation. Okay, electric current. What is electric current? Okay, definition dia ialah rate of flow of charge. Rate of flow of charge. Kurang-kurangnya boleh tulis yang tu. Kadar pengaliran charge. Bila current, maksudnya benda tu elektron dah mengalir. Elektron dah flow. Yang flow tu elektron bukan positive charge. It is actually negative charge which is elektron yang mengalir sebenarnya. Okay, so the rate of flow of charge. So rate, bila kita kata rate, dia mestilah per time. Yes, good. Per time. Mesti ada factor time ni. Per time. Okay, so flow of charge ialah Q lah. Maka dia ialah Q per T lah. So, untuk I ialah Q per T. So, boleh tulis definition daripada equation ni lah. Rate of flow of charge. Charge per time. So, charge SI unitnya ialah coulomb. Guna Q besar sekarang sebab dia consider sebagai total charge. Yang tadi kita guna Q kecil tu sebab dia consider sebagai untuk nak tengok positive charge sahaja. Okay, so T second. Maka kolom atas second bawah, kolom per second. AKA ampere. Okay, so bila solve problem, make sure kamu tukar dalam unit SI unit lah. Kalau charge, mestilah dalam kolom. Kalau lah dia bagi mega kolom, tera kolom, convert lah kepada kolom dulu kan. Time tu pula make sure kalau dia bagi hour, minute semua, okay, convert to second. Barulah dapat dalam ampere sebab dia equivalent dengan coulomb per second. Alright, that one is current. Sekarang potential difference. Ataupun dulu kita guna istilah voltage. Sebenarnya lagi tepatnya potential difference. Beza keupayaan keupayaan nak menggerakkan charge ni. Okay. So what makes the current flow in the circuit? Macam mana current boleh mengalir? Mesti kena ada tenaga ni. Okay, mesti kena ada tenaga nak menggerakkan charge tu. So, what is potential difference? Okay, tengok definition potential difference ni. Potential difference is the work done in moving one column of charge from one point to another point. Okay, so itulah definition for potential difference. Work done to move one column of charge per column, per berapa-berapa kolom lah. Kalau dia bagi 5 kolom pun sekalipun kita akan bahagi 5 kolom kan. Kita nak cari untuk satu kolom. So that's why W per Q. W is work done. Unit SI unit work done is joule. Charge kolom. So joule per kolom. Ataupun aka volt. Volt. Potential difference simbolnya V. Unit dia pun simbol V juga volt. Tapi potential difference ni V tu V, kita kata voltage lah, voltan kan in Malaynya. So volt tu unit di belakang nilai. So when the work is done, the energy is transfer. Maka W ni kita boleh gantikan juga dengan
E, energy per charge. Okay, samalah energy pun unit joule juga. Eh? Joule per coulomb juga kita akan dapat. Eh? Because when the work is done, the energy will be transfer. Okay, nilai yang sama kan. Cuma definition je lah kita kata. Okay, so one volt means one coulomb of charge from one point to another point. Okay, work done-nya sebanyak 1 joule. Eh? 1 joule of work done to move one coulomb of charge from one point to another point. So it is 1 volt. Okay? Can you understand for this one? Yes. Alright. So, okay, ada sikit lagi info ni eh. Okay, charge for an electron. Okay, bagi sebiji elektron, okay, simbol untuk elektron ini eh. Charge untuk elektron ni. 1.6 times 10 power of negative 19 coulomb. Maka kita nak tahu dalam satu coulomb ada berapa elektron. Okay, so 1 divide by 1.6 times 10 power of negative 19. Maka dapatlah nilai ni. 6.25 times 10 power of 18 electrons. Rupanya yang terkandung dalam satu coulomb tu. Okay, maka dari situ sebenarnya kita boleh buat satu equation. Okay, kita boleh guna equation dalam buku teks lama dia perkenal. Yang ni belum perkenal tapi kamu boleh gunalah. Kamu boleh derive sendiri. Q equal to Ne. Okay, Q equal to Ne. N ni ialah number of electron. Number of electron. E ni charge for one electron ni lah. Charge for one electron. Sebiji elektron, jumlah charge ni ialah 1.6 times 10 power of negative 19 coulomb. Okay, so kalau kita ada sebiji elektron, 1 times 1.6 times 10 power of negative 19 lah. Kalau kita ada 2 biji, 2 times 1.6 times 10 power of negative 19. Okay, maka dapatlah berapa total charge sebenarnya eh. Okay, so this one is total charge lah. Q besar ni. Okay, catatkan eh. Q and E tu berguna tu nanti eh. Okay, so now, okay, we have finished for 3.1. Okay, kita jawab lah sikit formative practice ni eh. Okay, formative practice 3.1. So, make sure bila you all buat notes nanti at the end of the subtopic tu tulis. Dan jawab formative practice. Tulis dalam buku nota eh. Buku sekolah ni saya nak check buku nota. Daripada chapter 1 until chapter 3 ni lah yang kita belajar sekarang. Okay, formative practice 3.1. Define current. Okay, any volunteers? What is current? Kaya. Amy lah. Okay, saya tak nampak pula. Siapa yang bercakap itu? Amy, okay. Amy dulu. Okay, Amy, what is current? Electric current is the rate of flow of charge Q in a conductor. Okay. Paling malas kamu tulis rate of flow of charge. Paling rajin tulislah in the conductor. Okay, so ni dah cukup. Okay, ataupun kita pun ingat balik dia punya formula. Apa formula current? Q per T. Q per T. Ha. Buat ayat daripada situ eh. Charge per time. Okay, so ataupun per time tu kita gantikan dengan term rate. So tak payah sebut dah per time. So rate of flow of charge. Alright, good. Second, what is potential difference? The work done. Siapa? Cuba sebut siapa saya tu. Saya tak nampak siapa yang bercakap. Irene. Work done. Irene, awak ke Irene dulu. Okay, Irene, what is potential difference? The work done, W in moving one column of charge Q from one point to another. Okay, work done to move one column of charge from one point to another. Okay, tulis eh. Tulis dalam buku nota sekarang ke. Catatkan mana-mana dulu, nanti saling balik. One point to another. Yes, apa formulanya, Irene? Formula V equals to work done W per Q, the amount of charge flowing. Yes, okay. So, VW per Q. Daripada tu pun dah boleh buat definition dia lah. Okay, work done to move one column of charge per charge kan. Untuk satu charge kalau. Sebab tu dia bahagi kan. Okay, for one column of charge from one point to another point. Right, good. Next, number two. What is electric field? Definition jugalah tu. Saya teacher. Siapa saya tu? Irma. Okay, Irma. What is electric field?
electric field is the region where electric charge experience electric force. Yes, region. Keyword utama, dia ialah satu kawasan. Kawasan macam mana? Where electric charge experience mengalami experience electric force. Mengalami daya sama ada attract atau repel lah. Okay, region where electric charge experience force. Alright. So, tak ada equation lah electric field ni. Electric field strength baru ada equation dia eh. So, kena ingat definition gitulah. Okay, next number 3. Figure 3.11 shows an electronic advertisement board. The current flowing. Okay, terus kita labelkan. So, this one is current. Capital I. Guna simbol. Baru nampak formula apa kena guna nanti. What is number of electron? Okay, apa soalan minta ni? Number of electron. Apa simbolnya? N. N. Dia tanya N. That's why saya suruh buat ni. Formula Q and E tu. Okay, flowing when it is remain switch for 3 hours. Apa 3 hours ni? Time. Time. Okay, nak guna formula apa ni? Electric current. Nak guna formula? I equal to Q. I equal to Q per T. Okay, berapa nilai Q? Q over T. Okay, berapa nilai Q? Belum ada N dalam equation kita. Kita nak mencari N. What is the number of electrons? Maka kena? Guna Q equals to NE. Yes, buka Q tu dulu eh. NE. So, NE per T. So, T pindah ke sana. Jadilah IT equal to NE. Dah ada N dalam tu. N tu yang kita nak cari tu. Number of electron. Berapa biji electron dalam proses ni berlaku sebenarnya. Okay, so N, jadikan N subject, IT per dengan E. Okay, now kita isi. Berapa nilai I? 10,800. 3 times berapa tu? Macam mana nak convert hours kepada second? Times 60. Baru dapat minit. Belum lagi dapat second. Times sekali lagi. So kita kata times 3600 lah teruskan. Okay. So divide by, letak bracket eh. Bila nak bahagi tu di bawah, letak bracket. Charge for one electron 1.6 times 10 power of negative 19 coulomb. Yang ni dia bagi constant ni biasanya eh. Dalam exam dia bagi. Ataupun dalam calculator dah ada setting sebenarnya. E tu, nilai E tu. Okay, 1.6 times 10 power of negative 19 ni tak bagi sebab di atas tu dah ada ni. Dia consider kamu tengok di situ lah. Okay, tekan calculator now. What is your answer? 2.7 times 10 to power of 21. Okay, 2.7 times 10 power of 21. Yang lain dapat jawapan sama tak? Sama. Okay, unit apa ni sekarang? C. Tak ada. Tak ada unit. Dia ialah bilangan. Tak ada number. Dia number of electron. So, tak ada unit. Ataupun kalau nak tulis, tulis je lah di belakang tu electron lah. Maksudnya berapa biji electrons yang ada sebenarnya lah. Okay? Alright, good. Okay, next number 4. Above level 3 volt. Terus kita tanda apa benda 3 volt ni? V. 0.2 ampere tu apa? Ampere tu I. Okay, was lit for 1 hour. So, apa benda 1 hour tu? Time. Okay, so T. So, alam minta apa? Electric charge. Okay. Electric charge. Charge. Nak guna formula apa tu? V equals to charge. Apa simbol charge? Q equal to I. Apa simbol electric charge? E. Salah. E. Salah. Electric charge. Apa simbolnya? Q. Okay, maka kita guna formula Q equal to IT lah. I Q per T kan. So Q equal to IT. So kita ada semua maklumat itu. I kita berapa nilai I kita?
0.2. Okay, time kita berapa time kita? 1 hour times 3600 terus tukar dalam second. Okay, maka tekan calculator. What is your answer? Q equals 720. Unit? Column. Unit? Unit column. Column, yes. Column. Column. C. Unit untuk charge ni lah. Okay, next B. Energy generated. Macam mana pula nak kait dengan energy? Mana formula yang ada energy tadi? Guna potential difference. Yes, guna potential difference. V equal to W per Q. When the work is done, the energy is transferred. Jadilah E per Q. Kan? Okay, jadikan E subject. Okay, apa yang berlaku jadikan E subject? V times Q. Volume voltage times Q. Yes, potential difference times charge. Okay, berapa nilai V kita? Zero. V kita berapa? Apa? What is the value for V? Zero. 3.0 volt. Okay, Q kita? 720. Ambil lah. Yes, good. Ambil bacaan di A tadilah. Yang kita dah kira charge tadi kan. Q dah kira. So, V 3 volt. Tengok di soalan. So, tekan dua ni dapat berapa ni? 2,800 joule. Yes, good. Unit joule energy. Confirm dapat SI unit in joule. Okay, very good. Okay, last question. Number 5. Okay, and electric charge. Okay, terus label dulu. 900 column tu ialah, apa simbolnya? Q. Okay, electric charge. Flow through metallic conductor in 10 minutes. Apa benda 10 minutes ni? Time. Calculate the current. Soalan minta? I. Okay, maka kita guna formula apa? Q over T. Q equal to IT. Yes. QIT. So IQ per T. Okay. So Q kita 900 column. Time kita berapa time kita? 600 second. Time 600. 10 times? 1.5. 60. Okay, ingat. Yang ni bukannya hour ke second. 60. Ia minit ke second. So, times 60 only lah. Bukan times 3600 macam tadi eh. Ha, pandaikan tukar unit tu. Okay, so tekan calculator dapat berapa tu? 1.5 ampere. Yes, good. Ampere pun boleh. Column per second pun boleh. Okay, so it's done. Alright. So, sampai sinilah untuk 3.1. Untuk electricity ni ada sampai 3.4.